Pada malam ini, saya tak nampak ada anak Melayu di sini. Saya juga tak nampak ada anak India di sini. Saya tak nampak anak Cina di sini. Saya hanya nampak anak-anak Malaysia di sini. Inilah politik baru yang kita nak cipta di Malaysia. Pakatan Rakyat ditubuhkan tahun 2008 atas kerjasama tiga parti PAS, PKR dan DAP untuk menubuhkan Malaysia baru. Saya kata menubuhkan Malaysia baru bukannya maksud nak jadikan Malaysia sebagai republik. Saya tahu UMNO ini nak buat pelbagai helah. Kononnya DAP nak menjadikan Malaysia sebagai republik. Tidak. Kita nak cipta sebuah masyarakat. Kita nak membentuk sebuah masyarakat Malaysia yang baru, yang bukan melihat warna kulit dan bukan melihat latar belakang perkauman, tetapi melihat setiap daripada kita sebagai rakyat Malaysia, bangsa Malaysia. Impian ini semakin hari semakin hampir. Semakin hari semakin dekat. Kalau esok 24 jam daripada sekarang, iaitu pada pukul 8 malam esok, pengurus pilihan raya untuk Parlimen Teluk Intan mengumumkan bahawa Diana Sofia mewakili parti DAP telah dipilih sebagai ahli Parlimen Teluk Intan, maka saat itulah bermulanya politik baru di Malaysia. Saat itulah bermulanya hayat-hayat terakhir untuk UMNO dan Barisan Nasional. Kita mari kita sama-sama usahakan, pastikan politik baru ini akan tercipta. Saya dalam beberapa malam sebelum ini saya pernah kata, di Seremban ada 44% pengundi Melayu. Tetapi tahun lepas, pengundi Melayu di Seremban memilih saya sebagai ahli parlimen. Di Batu Gajah, 80% pengundi adalah kaum Tionghoa. Tetapi memilih V. Siwakumar sebagai ahli parlimen Batu Gajah. Kalau Melayu di Seremban boleh pilih saya sebagai ahli parlimen, pengundi Cina di Batu Gajah boleh pilih Siwakumar sebagai ahli parlimen, tidak ada sebab mengapa pengundi-pengundi kaum Tionghoa di Teluk Intan tak boleh sokong Diana Sofia sebagai ahli parlimen. Itu yang kita mahu. Itu yang kita mahu. Supaya pengundi memilih ahli parlimen mereka bukan kerana melihat warna kulit mereka, tetapi melihat prinsip yang mereka wakili, melihat parti yang mereka wakili. Pada hari ini, parti yang menjunjung cita-cita rakyat ialah Pakatan Rakyat, di mana DAP adalah salah seorang anggota. Dan ini, perjalanan ini tak boleh diberhentikan. Perjalanan ini kena diteruskan. Kita telah memulakan perjalanan ini tahun 2008. Tsunami politik berlaku. Pulau Pinang jatuh. Kedah, Pakatan Rakyat ambil alih. Perak, Pakatan Rakyat ambil alih. Tahun 2013, sekali lagi, 52% pengundi Malaysia telah memilih Pakatan Rakyat. Tetapi kita belum berjaya membentuk kerajaan pusat kerana ketidakadilan sistem pilihan raya. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, perjalanan yang kita telah mulakan sejak tahun 2008, kita minta, kita rayu pengundi-pengundi Teluk Intan, jangan berhentikan perjalanan ini. Ayo, kita teruskan perjalanan ini. Esok, pastikan Diana menang sebagai ahli parlimen Teluk Intan. Kowai, ngon sun ke tongbao. Wadai, kinko sabi yat ke king shun ke. Taito kok chan, 毛統出盡所有的喇叭招，大家睇到啦，好多喇叭招，二十幾日乜嘢喇叭招都有啦。
尤其是今日传个安信，我相信多了很多垃圾，因为有些人呢昨晚半夜随街掉垃圾。我们今天去行选区，去行巴沙，看到周围都是垃圾，一大堆垃圾，说什么一定要确保华人的声音在国会不可以少，这些是马华民政的论调。他们要用种族的政治来跟大家说要看肤色，戴安娜不是华人，所以华人票呢不要投给戴安娜，要投回给马秀强，因为他是华人。大家，我们今天马来西亚独立了57年，我们今天如果还要看肤色，还要跟国阵那套，马来西亚是不会进步的，马来西亚只会退步。